ya insyaallah di bibir ke terus di hati insyaallah di bibir ke terus di hati terus di hati minggu depan datang jaga nak turun satu-satu turun tap lepas tu belakang ikut jaga jarak kita satu Satu meter eh kita kalau boleh nak buka untuk semua tapi kalau kita sendiri tak dapat jaga maka benda ni tak akan dapat dilanjutkan lagi so satu yang kedua itu okay, saja dua, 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 dua pengumuman eh jadi jadi siapa yang tadi yang tak dah tap tapi tak, tak approve dia punya dia punya tap tadi ni jumpa pihak kat, kat belakang saya rasa hari ni juga balik pergi ke sisi tukar kepada yang, bar, yang baru eh Sebab ni penting sekarang dah diumumkan kat mana-mana pun kita keratan kena pakai token kita eh right, insyaallah mudah-mudahan Allah berkati kita pada hari ini minggu pertama dalam bulan 7 dan nak masuk dalam bulan Zulhijah insyaallah إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم كرام شيء لله يوم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أمين بسم الله الرحمن الرحيم والعنصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صل وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين

Salam atasmu wahai Nabi Allah. Salam atasmu wahai kekasih Allah. Salam atasmu wahai teman Allah. Salam atasmu wahai sebaik-baik makhluk Allah. Salam atasmu wahai yang diutus Allah sebagai rahmat seluruh alam. Ya. Yeah. you اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى Baik kita teruskan dengan Quran kita masih lagi dalam surah Al-Baqarah ayat 102 Al-Baqarah ayat 102 sambung eh daripada kita sebelum Ramadan kita dah terhenti kerana ada peraturan baru daripada 8 orang turun 5 5 orang turun 2 insyaallah kita akan kembali semula pada 5 5 orang dalam satu kumpulan kita tunggu ke pengumuman nanti eh baik a'udzubillahi minasyaitanirrajim بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان syai tin tu ta' eh. kalau bunyi tak kan dapat bunyinya bunyi tebal ta bukan ta wa ma kathara Sulaimanu wa lakinnasyai tin ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس سحرا. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى حتى يقول انما نحن فتنه فلا تكفر احد حتى يقول انما نحن فتنه فلا تكفر فيتعلمون منهما يفرقون به بين المرء وزوجه. يتعلمون منهما ما يفرقون به بينهم وما هم أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولب سما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا وت واتقوا لمثوبة من عند الله خير آمنوا واتقوا مثوبة من عند لو كانوا يعلمون Yeah. كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين وَلَلْمُشْرِكِينَ أَنْ يُنَزَّلَ عَلَيْكُمْ مِنْ خَيْرٍ مِّنْ رَبِّكُمْ ۖ أَنْ يُنَزَّلَ عَلَيْكُمْ مِّنْ خَيْرٍ مِّنْ رَبِّكُمْ ۖ والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جاهلنا وارزقنا تلاوته انا الليل واطراف النهار واجعله لنا حجتين Ya Rabbal Alamin. insya Allah ibu ibu yang saya Allah. Hari ini adalah 7 Julai bersamaan dengan 26 puluh Zul Qaidah. Berarti minggu hadapan kita sudah boleh berpuasa sunnah Zulhijjah. Bermula daripada tanggal 11 minggu depan, 11 Julai, hari Ahad. Dekat bawah tu awak tengok bersama dengan satu Zulhijjah. Siapa yang nak berpuasa daripada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Sembilan Zulhijjah silakan puasa. Dari satu sampai ke tujuh sajaku niat puasa Zulhijjah. Lapan dan sembilan ada nahar ada tarwiyah. Kalau sembilan Zulhijjah di saat saat ketika itu kalau sebelum COVID sedara mara kita seluruh orang-orang Arab tu melakukan apa rukuf di Arafah. Kita di Singapura digalakkan untuk menyambut sembilan zulhijjah dengan berpuasa. Insya Allah pahalanya kata Rasulullah S.A.W. diampunkan dosanya setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Siapa yang nak puasa daripada satu zulhijjah sampai sembilan, silakan. Yang nak pilih saja usaha saya tak boleh satu sampai sembilan saya ambil tujuh. 89. Silakan. Ustazah, saya tak boleh lah Ustazah ada sakit. Saya nak ambil satu je 9. Silakan. Yang tak boleh. Apabila ada peluang datang, tak mau berpuas, berpuasa. Ini sayang. Anggaplah hari ini hari terakhir kita jumpa bulan Zul Zulhijjah. Belum tentu tahun depan kita boleh bertemu bertemu lagi. Masalah korban. Hari ini banyak ditanya masalah korban. Boleh tak Ustazah korban orang yang dah meninggal. Kita korbankan anak-anak kita yang nak akhika tapi tak ada kambing. Boleh tak kita korbankan. Hari ini saya akan kasih soalan-soalan. Kita menghuraikan. Baik, bagi anda yang melakukan ibadah korban pada tahun ini. Tak kira lah anda bikin di Australia. Anda bikin di Indonesia. Anda bikin di Lombok anda bikin di Kemboja, di mana saja bila anda ada niat melakukan ibadah korban, satu wajib. Wajib. Maka orang-orang yang melakukan ibadah korban pada tahun ini digalakkan kata Rasulullah agar jangan memotong kukunya. Kalau sikat rambut, kalau boleh jangan gugur rambutnya. Kemudian kalau kita melakukan sesuatu apa-apa pun Anggaplah kad ketika itu pada satu Zulhijjah Sampai sembilan Zulhijjah Seolah-olah kita ni sedang berada di Arafah Arafah mengerjakan ukuf haji di Arafah Al-Hajju Arafah Tidak sah haji kita kalau tak masuk ke dekat Arafah, Arafah Sebab tu dekat Mekah kalau orang sakit macam mana pun dekat hospital Bypass Satu hari masuk di Arafah Itulah haji kita. Dalam Quran mengatakan al-hajju Arafah. Haji seseorang itu adalah di Arafah, bukan melontarnya, bukan tawafnya, bukan sa'inya, tapi di Arafah, di Arafah. Kalau ikut sejarah, di situlah Nabi terakhir di Haji Wada. Waktu bila kita nak masuk ke kota Madinah, kita disuruh ucapkan istilam selamat tinggal kota Mekah untuk masuk ke kota Madinah. Jadi harap-harap yang melakukan ibadah kurban pada tahun ini berniat wahai Allah terimalah ibadah kurbanku dan jaga adab-adab tata susila semasa dalam ibadah kur kurban. Bila boleh potong kuku tu? Ketika hari raya haji pagi tu setelah habis solat sunnah Aidil Adha umat Islam selamanya mengaku kat ibadah kurban menetes saja darah di lantai di bumi Maka bolehlah kita melakukan ibadah-ibadah lain yang nak putung kuku silakan. Dan digalak juga kalau pada hari itu suami kita dapat dapat booking, dapat masuk untuk menunaikan solat sunnah Aidil Adha. Kata Rasulullah, datang kita kalau dari bawah datangnya balik kita daripada atas berpecah, berpe berpecah. Kerana pahala kita tu dibagi-bagi oleh Allah. Kalau boleh, kalau tak terlupa. Datang daripada bawah, gate bawah, balik balik gate A, ah, gate atas. Kalau lupa, dimaafkan oleh Allah. Eh, jadi insyaAllah hari ini syariat hakikat apa hikmah kurban hari ini 7 Julai bersama dengan 26 Zulkaidah. Kita akan masuk pada 20 hari bulan, bulan Julai adalah 10 Zulhi, Zulhijjah. Ada yang melakukan korban hari ini? Eh, tahun ini? Ada yang melakukan korban? Ah, jaga. Eh, Anak-anak kita kalau dia ada melakukan korban, kasih tahu dengan dia. Mulai satu Zulhijjah, jangan melakukan perkara-perkara yang boleh mengurangkan pahala tadi. Kerana Allah dah janji setiap korban yang kita korbankan, daripada tanduk sampai ke kuku, sampai ke bulunya kata Allah, akan dikira pahala bagi orang yang melakukan ibadah korban. Eh? Baik, kita teruskan. Bismillahirrahmanirrahim ibadah etak eh, uh, meraih takwa melalui ibadah korban eh rindu tak bila tak ada kambing kat dalam Singapura ni rindu kan ha dan kita kat Darul Makmur alhamdulillah kita ada dua satu daripada Indonesia satu daripada Australia kalau awak menderma sambil membantu uh, apa buat korban kita kalau dekat Indonesia semua agihan daging kita kasih pada fakir miskin tapi kalau daripada Australia, mereka akan datangkan balik dia punya daging sedikit untuk ki, untuk kita. Itu terpulang pada anda. Sama ada nak ambil atau tidak. Bolehkah daging korban ni ustazah, orang yang melakukan korban tu makan daging tu? Nanti kita akan bincangkan eh. Right, insya-Allah. Korban ialah penyembelihan haiwan tertentu pada tanggal 10, 11, 12 dan 13 Zulhijjah dengan maksud mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sepuluh hari bulan ni adalah hari Aidil Adha. Sebelas, dua belas dan tiga belas merupakan hari Tashrik. Sebelas, dua belas dan tiga belas diharamkan untuk kita berpuasa. Apa saja, puasa sunnah pun tak boleh. Kerana masih lagi dalam kategori ibadah korban. Bagi kita yang tak boleh nak korban pada tanggal 10, kita ada masa lagi pada tanggal 11. Tanggal 11 tak boleh, masih boleh lagi kepada tanggal 12. Tanggal 12 tak sempat nak melakukan korban haiwan, maka terakhir 13 Zulhijjah sebelum masuk waktu asar. Sebab tahu awak ada beza. Bila datang hari raya haji, takbir raya Dilaungkan, ditakbirkan, ditahmidkan... ...daripada subuh sampai subuh besoknya. Zohor kita ada takbir. Asar kita ada takbir. Maghrib, lepas maghrib ada takbir. Lepas isyak kita ada takbir. Lepas subuh ada takbir. Sampai menjelang kepada 13 Zulhijjah... ...sebelum Asar, eh sesudah Asar... ...maka habislah kita pergi takbir, dah tak ada lagi. Beza dengan hari-hari puasa takbir kita hanya pada waktu petang hari raya. Besok pagi kita subuh, sembahyang hari raya, habis sembahyang hari raya, Aidil Fitri, habis takbir kita. Tapi hari raya Aidil Adha, takbirnya lima hari, empat hari. Daripada sepuluh berturut-turut sampai tiga belas Zul Hijjah. Eh? Jadi itu kelebihannya Allah kasih, masya Allah. Untungnya kita menjadi umat Nabi Muhammad SAW. Eh? Baik, perintah berkorban telah disyariatkan oleh Allah kepada kita pada tahun 2 Hijriah bersamaan dengan perintah solat Aidil Adha dan zakat. Firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang bermaksud, "Maka solatlah kamu untuk Tuhanmu dan menyembelihlah." Ini dalam surah Al-Kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar Inna shani'aka huwal abtar Ini saya surah dia Kat situ kata Allah Berkorbanlah Dan juga Rukuklah kamu kepada Allah Kalau kita orang-orang yang beriman eh? Maka menurut pendapat yang masyhur Maksud salat pada ayat ini Ialah salat idul adha Dan yang dimaksud dengan penyembelihan Ialah ibadah kur Kurban Baik Ibnu Jarir mentafsirkan ayat tersebut sebagai berikut. Jadikanlah solatmu ikhlas hanya untuk Allah saja. Dengan sama sekali tidak mengharapkan kepada lain daripadanya. Itu dalam kita sebab tu disunahkan dalam kita sujud. Sujud terakhir dalam solat kita, banyakkanlah doa pada Allah. Kalau boleh lama sikit kita sujud lama mintaklah pada Allah. Apa saja Allah akan kabulkan kerana hamba-Ku yang sujud yang lama tu dia dekat denganku kata Allah. Jangan terlalu lama sangat nanti takut tak bangun pula. Kadang-kadang bila kita dah sujud, darah kita mengalir ke bawah. Nanti nak bangun dah susah, kepala dah jadi mabuk. Jadi agak-agak. Apa yang awak nak minta dengan Allah, mintalah dalam waktu kita sujud terakhir dalam solat kita. Demikian juga korban yang kamu tunaikan, niatkanlah hanya untuk Allah tidak untuk berhala sebagai kesyukuran terhadap apa yang dianugerahkan Allah kepadamu yang tidak terhingga banyaknya. Alhamdulillah tahun ini dan juga tahun lepas Allah kasih kita peluang duduk dalam negeri tidak keluar di mana-mana. Masih untung dapat keluar dua orang dalam pertemuan dalam makan ke kunjung rumah mak. Dibandingkan negeri jiran kita dah angkat bendera putih. Tahu? Apa dah angkat bendera putih? Dah surrender. Dah surrender, dah tak mampu lagi nak menghadapi apa-apa yang apa? PKP ke apa semua kat sana. Jadi kita kat Singapura alhamdulillah dah diberi kelonggaran oleh Allah. Maka jagalah dengan baik. Jangan sampai kita lockdown kali kedua, kali ketiga. Dah lockdown abih nanti, dah tak apa nak gerak mana-mana. Syukur kita doa pada Allah agar sahabat-sahabat kita di negara jiran yang dekat Indonesia, India, Filipina Agar Allah permudahkan mereka dalam menghadapi COVID-COVID ujian ini, eh. dan mereka berbahagia dapat menapa meniti hari-hari mereka, terutama dalam menyambut Aidil Adha. Nabi SAW juga bersabda yang bermaksud tidak ada satu amalan yang paling dicintai oleh Allah daripada bani Adam ketika hari Raya Idul Adha selain penyembelih haiwan kurban. Sesungguhnya haiwan itu akan datang pada hari kiamat sebagai saksi dengan tanduk, bulu dan kukunya. Dan sesungguhnya darah haiwan kurban telah terletak di suatu tempat di sisi Allah sebelum mengalir di tanah. Kerana itu bahagiakanlah dirimu dengannya. Hadis riwayat Tirmizi, Ibnu Majah dan Ha. Hakim. Ini yang Nabi dah cakap. Setiap bulu tadi. Sebab itu disunahkan kita yang membuat ibadah korban, jangan potong kuku kita. Kalau kita sikat rambut, pasti pastikan rambut jangan gu, gugur. Kita masih ingat lagi pengalaman kita dekat Mekah yang nak pergi ketika tawaf, nak pergi ke apa? Uquf Arafah. Sehingga kita pakai anak dalam ni, anak tudung ni, Ustaz akan cakap, kalau boleh rambut kita jangan melekat dekat anak tudung ni sengaja ataupun tidak kalau didapati ada sehelai rambut melekat dekat anak tudung ni maka kita diminta bayar dam kita pun tidur kat dalam dalam apa dalam bilik tu jaga-jaga nak gerak kanan tak boleh nak gerak bukan tak boleh nak gerak kiri pun kita jaga jangan sampai gugur kerana kita masih dalam ihram masih dalam nak pergi ke hukum Arafah. Dah sampai dekat Arafah pun kena jaga lagi. Begitulah Bukan seksa, bukan sengsara. Tapi nikmat yang Allah beri pada kita, pada orang-orang yang menunaikan ibadah haji. Di arah Arafah. Yang tidurnya tak ada tilam, tidurnya dekat atas tanah-tanah yang berbatu-batuan. Kadang-kadang kena badan kita sakit. Kaki jadi jadikan bantal. Tidur macam panjang-panjang macam sadin. Itulah nikmat Allah ketika kita di padang Arafah. Sebab tu Allah kata, haji tu di Arafah. Bukan di tawafnya, Bukan ni minanya, bukan ni melontanya Tapi ketika dekat Arafah Habis saja kita dah waktu asam nak keluar Nak pergi melontar pertama Langit-langit Arafah tu terbuka Untuk menanti doa kita diangkat oleh Allah SWT InsyaAllah Nikmat Nikmat kalau di sana Tak ada orang sampai sekarang Mak kita Yang dah 30 tahun 40 tahun menunaikan haji Sampai sekarang kalau kita tanya mak apa nikmatnya dekat Mekah dengan Madinah, mak akan cerita, oh nikmatnya dekat Arafah. Nikmat sekali. Tak ada juga mak bapak kita mengatakan bila balik haji, tak nak pergi lagi haji. Serik aku pergi haji, tidur kat situ, tak ada, tak ada bunyi. Malah bila kita tanya lagi mak kita dah umur 80 tahun, 90 tahun, bila kita tanya lagi, mana negeri mak nak pergi? Kalau mak sihat, mak nak pergi umrah. Kalau mak sihat mak nak pergi haji. Nama haji itu disebut lagi. Nama Makkah Madinah itu masih disebut. Dah berpuluh tahun ditinggalkan. Tapi kenikmatannya Allah kasih subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Sehingga hari ini. Siapa pun dah pulang daripada haji daripada umrah. Tanya dia nak pergi lagi tak? Nak. Jawab spontan. Tak. Kalau tak ada duit pun sanggup kumpul duit nak pergi umrah. Kali kedua, kali ketiga, kali keempat kerana nikmatnya di bumi Mekah dan bumi Madi, Madinah. Ada duit nanti insya-Allah kumpul ada ada border dah buka. Lagi satu kota kita pergi. Kota Baitul Maqdis. Situ sejarahnya adalah bagaimana Rasulullah diangkat oleh Allah untuk berjumpa dengan Allah di Sidratul Muntaha, Isra Mi'raj. Baik kita sambung lagi satu sedikit insya-Allah hukum korban. Apakah hukum kita melakukan ibadah korban? Hukum berkorban adalah sunah muakkad. Sunah muakkad ni yang amat digalakkan. Amat-amat dituntut. Sebagian ulama mazhab Hanafi berpendapat bahawa berkorban hukumnya wajib bagi orang yang mencukup nasab zakatnya Dah cukup simpanan dia dalam bank ke dalam apa ke kena buat ibadah korban. Wajib itu menurut mazhab Hanafi. Hanafi. Antara rujukan mereka adalah hadis yang bermaksud barang siapa berkelebihan dalam harta. Ini menurut mazhab Hanafi. Barang siapa berkelebihan dalam harta tapi tidak menyembelih hewan kurban, janganlah dia mendekati masjidku. Ha. Masjidku ni tempat kita solat kan? Kita duit banyak, kesihatan ada. Tapi dalam tiap tahun dalam bulan korban, kita buat leka, buat dek aja. Kita dengar sahabat-sahabat kita, kita dengar adik-beradik kita, kita dengar sahabat saudara kita melakukan korban. Orang tanya kita, tak bikin korban? Nantilah insyaAllah tahun depan. Ini ikut mazhab, syafi, mazhab Hanafi, jangan dekat tempat masjidku, kata dia. Ha. Jadi ini satu-satu macam amaran yang keras. eh. Tapi Imam Syafi'i tak keras. Kita tengok nanti macam mana Imam Syafi'i punya. Baik, fadilat korban keistimaan orang yang berkorban banyak sekali. Sayyidina Ali bin Abi Talib RA telah meriwayatkan bahawa sesiapa yang meninggalkan rumahnya dengan maksud membeli haiwan korban, maka setiap langkah dikurniakan sepuluh kebajikan, dihapuskan sepuluh kesalahan, dinaikkan martabatnya sepuluh darjat. Darul Makmur masih ada lagi baki-baki kambing yang belum terjual. Ada berapa ekor lagi? Itu adalah daripada Australia. Saya rasa daripada, daripada Indonesia dah habis. So kalau anda ingin masih ada kesempatan untuk melakukan ibadah korban pada tahun ini tapi tak tahu nak mana nak pergi, kita boleh tanya dekat kaunter kalau masih ada, Alhamdulillah. Jangan pertikaikan harga kambing tersebut ...tapi pertikaikan nilai jiwa kita... ...nilai ikhlas kita kepada Allah... ...bagaimana Nabi Ibrahim a.s. dan Nabi Ismail a.s.... ...yang redha, yang ikhlas menerima perintah Allah... ...sehingga sanggup menjadikan dirinya... ...sebagai apa yang minta oleh Allah. Kita tahu Nabi Ibrahim kahwin dengan Siti Sarah isteri pertama. Siti Hajar isteri kedua. Dengan Siti Hajar ni dah dapat anak nama Isma, Ismail. Berpuluh tahun berumah tangga tak ada cahaya mata. Tiba-tiba ada cahaya mata. Perintah Allah mengatakan wahai Ibrahim kalau kamu sayang kepadaku. Betul-betul sayang tunjukkan kasih sayangmu. Nilai sayangmu padaku. Takwamu padaku kata Allah. Maka kurbankan anak tadi. Pada mulanya Nabi Ibrahim ragu-ragu. Waktu kita ada melontar tak? Kita pergi haji ada melontar pertama kan? Ada melontar kedua kan? Ada melontar ketiga? Untuk apa kita melontar tu? Jamratul Ula, Jamratul Wusta, Jamratul Aqaba. Kita apa kita lontar? Tujuh batu pula tu. Supaya membuang, mengikis jiwa-jiwa yang kotor kat dalam ni. Bila kita lempar batu tu dekat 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 mana batu yang kena lempar tu. Kita kata ustaz dengan tenaga. buang sifat-sifat ujub dalam diri kita. Buang sifat-sifat takabur dalam diri kita. Buang sifat-sifat yang tak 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 seharusnya ada kata Allah, maka kamu tunduk padaku. Maka Nabi Ismail pun redha. Anak kecil yang belum sampai masanya untuk dilakukan seperti itu, tapi syiar Allah. Inilah Nabi Ibrahim alaihissalam, seorang ayah yang mendidik anaknya Betul-betul dalam didikan agama Sehingga berjaya menjadi Nabi dan Ra, Rasul Allah Akbar Kalaulah ada sekarang ni di Singapura Di manalah Kalau masih korban tadi diadakan sebagai kambing Maka kata Allah dalam Al-Quran Wahai insan, wahai mat Nabi Muhammad Kutukarkan kambing tadi untuk anak-anak kita Boleh tak kita korbankan anak kita Tiap-tiap tahun Mampu Tahun ini Abang Long Tahun depan Kak Ngah. Tahun lagi satu Ucu, adik bungsu. Boleh? Kita korbankan anak kita. Boleh bu? Boleh korbankan. InsyaAllah tega tak? Agak-agak tega tak? Anak masuk K1 kita punya melalak macam mana? Selalak-lalaknya. Anak masuk NS kita mengantar dekat dekat lori ke dekat dia punya tempat dia tu. Home team dia nak berpisah balik. pada bukan tak balik anak kita. Balik kan? Hari Senin masuk ke, hari Jumaat petang dah balik. Dia punya menangis mak-mak seorang ibu, nampak? Rindu, lima hari tak jumpa, anak suka makan ni. Padahal bukan jauh ke mana anak tu. Dalam NS, betul tak? Ini pula kata Allah, sanggupkan anak kamu dikorbankan tiap-tiap tahun. Kalau tak ada anak, suami pula kena korban. Bang, tahun ini giliran abang-bang, abang membaringlah, baring. Pak Imam kat masjid potongkan leher dia. Oh, boleh? boleh tak mampu ini yang kata Allah wahai Ibrahim AS, salam kalau kamu betul cinta pada aku tunjukkan ah ha, ni dah inilah masanya kata Allah dalam kita dalam keadaan covid kita ada sedikit rezeki apa kata kita korbankan rezeki kita kalau tadi imam hanafi berkata kalau ada cukup nisab harta kita lebih dalam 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 zakat kita tu maka orang tu wajib melakukan ibadah kur, kurban kita yang ada ni dah tak pergi ke mana pun Tak pergi luar negeri Saza saya nak korban Saza Tapi tak tahu, sila tanya InsyaAllah Pahala tu besok di hadapan Allah. Insya Allah Allah suruh kita kira, Allah duduk Sipulan A, kira Awak pun kiralah bulu kambing tu Dengan kuku-kuku dia, kuku boleh kira Tanduk boleh kira Yang bulu ni, cakap dengan Allah Wahai Allah tak boleh kira, itulah pahala Yang kamu lakukan dengan ikh, ikhlas Eh Baik, insyaAllah kita teruskan lagi jemaah muslimah. Apabila dagingnya dibagi-bahagikan, maka suap yang dimakan orang baginya adalah seperti memerdekakan seorang anak cucu Nabi Adam AS. Haiwan yang dikorbankan itu kelak akan menjadi kenderaan bagi orang yang mengorbankannya pada hari kiamat. Dalam hal ini, Rasulullah SAW telah bersabda yang bermaksud, Muliakanlah korban-korbanmu, kerana nanti dia menjadi kenderaan kamu ketika melalui titian surat al-mustaqim. Sirat jembatan yang akan membawa kita menuju kepada kebaikan ataupun sebaliknya. Eh? Naik. Selain daripada itu, orang-orang yang melaksanakan ibadah korban dipandang sebagai orang yang baik di antara umat Nabi Muhammad sesuai dengan hadis Nabi yang bermaksud umatku yang baik mereka yang berkorban untukku dan umatku yang jahat ialah mereka yang tidak berkorban. Ini jahat bukan berarti dia dia terus tak tak ada ilmu langsung. Leka, leka dalam sunnah-sunnah yang Nabi galakkan. Jadi kalau ada sedikit rezeki, boleh kongsi tak kita korban ni? Boleh kongsi tak? Kita ambil duit anak kita sikit, Duit kita sikit, duit suami kita sikit, kita kongsi beli beli kambing. Satu kambing ada tiga nama, boleh? Boleh? Tak boleh? Okey, nanti kita tengok. Satu ekor lembu boleh masuk berapa orang? Tujuh orang. Satu ekor lembu boleh masuk tujuh orang. Dalam tujuh-tujuh tu boleh masuk yang meninggal tak? Selalu ni dengar ni soalan ni tiap tiap tahun keluar. Sebelum sampai raya dah orang tanya, Ustazah boleh tak orang meninggal saya korbankan? Adakah sebelum meninggal dia wasiatkan pada anak kita? Bapa belum pernah bikin korban ni sebelum bapa meninggal, bapak wasiatkan untuk kamu lakukan. Ha, nanti kita tengok apa dia punya soalan, apa dia punya jawab. Jawapan ni selalu keluar. Saya ada rezeki sikit Ustazah nak bikinkan mak bapa saya yang telah meninggal. Pada ibadah korban tu kita menyaksi, menyaksikan. Menyaksikan kita pegang kambing tadi. Sama-sama kalau kita berani, suami kita berani. Disunahkan suami kita sendiri yang menyembelih korbannya. Kalau berani. Justru tak berani kita berwah, berwakil pada orang-orang yang arif dalam penyembelihan daging apa ibadah kor, korban. Tiap tak tahu ada orang bikin. Suami kita waktu sebelum COVID. Darul Makmur. Pihak imam mengatakan Tuan Haji nak nak saya sembelihkan ke ataupun Tuan Haji sembelih sendiri? Pada mulanya tengok berani. Bila dah tengok kambing ditarik, dah dibaringkan kat tempatnya, suami kita pun cakap, tak jadilah Pak Haji, saya tak sampai hati ya. Takut saya pula nangis. Jangan. Kambing tak nangis, kita pula yang lalak-lalak depan dia. Kambing tanya, Rapsal, dia apa nangis? Kita pun jawab, sian. ah jangan. jangan ada timbul. Dah niat korban, korban. Kalau suami kita memang betul cekal, suami kita disunahkan untuk orang yang melakukan korban dia sendiri -punya diri yang melakukan ibadah korban penyembelihan tapi kalau tak mampu maka berwakil pada orang yang arif dalam melakukan penyembelihan daging haiwan korban eh baik dalam hal ini Rasulullah bersabda yang bermaksud bukankah korban itu termasuk ibadah yang menyelamatkan orang yakni menyelamatkan orang yang empunya nya daripada kejahatan dunia dan akhirat akhirat jangan riak bila dah bikin ibadah korban jangan riak kebetulan pergi pasar orang tanya Kak ajar, ada rumah umur ada daging untuk-untuk haiwan korban ada aja korban korban berapa lima dengan jari-jari kita tunduk dari riak ibadah korban bukan untuk ri riak eh baik kita teruskan insyaallah ada soalan jawab pasal korban pertama Apakah jenis-jenis ibadah korban? Soalan. Korban itu sunnah. Iaitu menyembelih binatang ternakan yang tertentu dengan niat taqarrub. Iaitu mendekatkan diri pada Allah pada hari raya Idul Fitri, eh Idul Adha atau hari haji. Korban nazar, apabila seorang bernazar untuk menyembelih korban, maka wajiblah atasnya menunaikan nazarnya. Ani ha, nazar ni bu, dia macam satu perkataan tau. Saza, andai kata tahun ini saya dapat rezeki lebih, saya bernazar lah Saza. Pertama, saya nak puasa berturut-turut 30 hari. Dia, dia sebut ni, puasa 30 hari berturut-turut. Yang kedua, saya bernazar sazal dapat rezeki lebih. Saya nak korbankan lima ekor kambing nak korban. Nazar. Apabila sampai masa Allah kasi dia rezeki. Dapat rezeki yang memang halal rezekinya. Dia kena ingat balik apa yang dia nazarkan. Pertama, nazar dia apa? Nak puasa. 30 hari dia kena tunaikan. Tanpa ada gangguan Hari ini dia puasa okey, besok dia puasa okey, masuk hari ketiga dia demam. Masuk hari keempat tak sihat. Masuk hari kelima terus badan dia tak tentu arah. Puasa yang pertama dengan kedua tu dihitung ke tidak? Dihitung ke tidak? Tak terhitung. Sebab dia sebut berturut-turut. Sebab tu bila kita nazar, jangan kita berfikir yang fikir dulu, fikir. Mampu tak? Contoh lagi satu yang mudah. Saza, kalau saya pas kereta ni, lesen driving kereta, saya nak jalan kaki daripada Darul Makmur pergi Compang. Dia pas lesen. Dia kena ingat balik, nazar dia apa? Nak jalan kaki, jalan kaki lah. Baru sampai Tok Pekong depan lampu merah, pancit. Dihitung tak ni yang berapa kilometer dia jalan ni? Patah balik semula. Kena patah balik lagi. Start daripada Darumakmur, makmur. Sebab dia sebut apa ya? Darumakmur makmur. tu bila kita nak nazar, berfikir jangan bukan-bukan. Tetapi kalau dia kata insyaAllah Ustazah dapat rezeki insyaAllah saya akan puasa. Dia tak cakap puasa apa. Dia tak cakap berturut-turut dan tak cakap berapa hari. InsyaAllah Ustazah saya puasa. Ha, silakan. Andai kata terlupa, tu dimaafkan. Begitu dengan binatang nazar korban tadi. Kalau dia kata lima ekor dapat dapat rezeki, maka dia kena buat lima-lima ekor tu. Sebab kita kalau nazar, 20 tahun kahwin tak ada anak. Contoh, 5 tahun anak kita kahwin belum ada anak. Nazar, Ustazah. Anak saya sekarang dah 7 tahun berumah tangga. Baru ni dapat anak Ustazah anak pertama. Dah 3 bulan hamil. Saya nazar Ustazah. Nazar saya nak jadikan dia bekerja dekat masjid. Nampak? Bila anak tu lahir perempuan, nak suruh kerja dekat masjid, sebagai apa dekat masjid? No je. Contoh, jadi fikir. Ketawa Kak Ajar. Tukang lap-lap, umur tiga tahun, empat tahun dah masukkan. Ingat eh, ketika apa, Siti Siti Mariam. Kalau awak baca dalam Al-Quran, Wanita paling mulia di sisi Allah. Bagaimana ibunya nazarkan dia ketika dalam kandungan. Untuk jadikan dia wanita yang baik. Ketika dalam nazar tu tak nampak janin lelaki atau perempuan. Sekali keluar perempuan. Untuk masukkan dia dekat dalam mihrab dekat Baitul Maqdis. Untuk mengabdikan diri pada Allah. Maka Allah minta janji. Wahai Imran, ayah Maryam, mana janjimu untuk bawa anak ni ke dalam tempat aku, tempat yang baik. Siti Maryam. Itu ha, nazar seorang ibu yang baik, nazarnya yang baik. Tapi kita jangan yang merapu lah kata orang. Eh. Jangan merapu kita pergi nazar. Nak jalan kaki daripada darum makmur pergi ke cumbang sampai separuh lampu merah dah pancit. ah ha, ingat kesihatan kita tak? Tak memungkinkan. Eh. Baik, kedua insyaAllah kita ambil lagi. Kedua. Apakah ini maksud dengan korban nazar? Korban nazar ialah apabila seorang itu mengatakan bahawa jika dia mendapat apa yang dihajati, dia akan menjelaskan haiwan korban maka wajiblah ke atasnya menunaikan nazarnya. Bahkan Imam Nawawi menyatakan bahawa apabila telah terlewat dari yang ditentukan untuk penyebelan korban dan ternyata saudara kita ke siapa daripada kita yang cakap tadi terlupa untuk menyebelan korban yang nazar didazarkan maka wajiblah bagi orang yang bernazar tadi menjebelihnya ketika dia teringat walaupun telah berlalu waktu Aidil Adha. Jangan main-main dengan nazar berat hukumnya. Allah minta. Sebab pernah berlaku pada diri saya. Ketika saya menuntut di Indonesia nak masuk universiti, saya niat. Ya Allah, kalau aku dapat ini fakulti yang saya suka ni, saya minta tarbiah, pendidikan. Tapi Allah kasih saya syariah. Kalau dapat saya masuk fakulti tarbiah ni, saya akan puasa tiga hari berturut-turut. Itu jam lagi anak dara. Main kata orang sembrono je cakap. Sampai masa saya diterima masuk universiti kat sana tapi bukan fakulti tarbiah, tapi fakulti syariah, saya dah macam marah. Condong saya mungkin dekat syariah bukan tarbiah. Jadi saya leka. Leka dengan kita punya niat nazar tadi. Niat ya Allah nazar aku. Saya diuji Allah Allah sakit satu bulan masuk hospital. Demam panas. Menggigil mak jauh, bapak jauh, kakak jauh. Kawan-kawan yang seasrama itulah yang bantu satu bulan dalam hospital. Bila ingat balik, saya jarang sakit sebenarnya, jarang sakit. Tapi bila dah sakit tu akan buruk lah. Bila ingat balik ketika nak solat subuh tu, nak bangun pagi tu, teringat dekat telinga saya, janjimu mana? Ah ha, Teringat perkataan tu, janjimu mana? Bila ingat balik, oh aku ada nazar nak dapat masuk universiti ni, fakulti ni, tiga hari berturut-turut, saya terus minta ampun dengan Allah. Ya Allah, aku dah silap. Dah mengungkir janji padamu, ampunkan aku, maafkan aku, segala dosa lakukan. InsyaAllah aku lakukan. Keluar hospital, saya terus lakukan tiga hari. Alhamdulillah, ni yang awak jumpa saya sekarang ni. Jangan main-main dengan nazar. Saya berani cakap kerana berlaku pada diri saya. Tiga hari je saya sebut. Nakkan fakulti yang saya suka, maka Allah kasih, tiga hari saya lupa nak bikin. Saya dah bikin ketika tu, dah masuk hospital dah sebulan, dah kuliah pun. Dah masuk fakulti yang saya nak. Tapi saya lupa. Makanya Allah kasih saya ujian. Sakit satu bulan masuk hospital. Masya Allah. Menggigil-gigil badan. Sejak itu. Tak berani lagi nak melafazkan perkataan nazar. Ataupun saya berazam niat saja gini. Tak berani. Hanya kalimat saya wahai Allah. Alhamdulillah syukur kau kasih rezeki. Insya Allah. Insya Allah wahai Allah. Aku laksanakan dengan sebaik mungkin. Itu je janji saya tak berani nak sebut perkataan na, nazar. Dah kena pada diri, cukup takut. Jadi siapa ada yang nazar ni, tarik balik. Tapi kau dah terlepas, jangan ditarik balik. Tunaikan dulu. InsyaAllah. Dia tak dapat hari ni, besok lusa. Pelan, pelan, pelan Allah akan kasih kita. Kita tak sadar tau. Dalam ketidaksadaran itulah baru kita tahu. Oh, ada benda yang kita janji dengan Allah. Tapi kita lupa nak tunai. Tunaikan. Justru itu kata Rasulullah. Jangan. Kalau siapa mengatakan apa apa ibadah korban nazar, laksanakan nazar. Tapi bila kita nak kata korban, Ya Allah, hari ini saya nak korban. Bila awak cakap begitu saja, itu bukan berarti korban. Eh, bukan nazar. Sebagai satu syiar dalam diri awak, sebagai satu ibadah untuk melakukan yang digalakkan tadi sunnah mu'a, mu'akad. Eh? Boleh? InsyaAllah masa mencemburui kita sekejap dah pukul 10. Nanti insya-Allah kita akan masuk lagi beberapa soalan-soalan yang menariklah insya-Allah eh. Apakah yang, yang makan wajib kurban kemudian apakah hukum melakukan ibadah kurban bolehkah penyembelihan haiwan kurban ini akan sekali dengan akikah? Ha, ini pun ada banyak orang tanya. Dapat anak, dapat baby, dapat cucu, susah nak cari kambing susah. Boleh tak kita jadikan sekali niat kurban dengan akikah pada bayi yang baru dilahirkan insya-Allah. Kita sambung pada minggu akan datang eh. Baik, insyaAllah kat sini ada kita bacakan sedikit doa pada mereka-mereka yang sedang diuji oleh Allah. Saya juga tadi pagi berdapat berita, eh, sahabat baik saya ketika sama-sama melakukan ibadah haji pada tahun 2012. Ibunya sekarang sedang kritikal di hospital, eh, sedang nazak, insyaAllah. Nanti saya akan sebutkan namanya. Ala hazihiniyah walikul niatin salihan ala khususan Nursiyah binti Muhammad Nur. Abdul Rauf bin Jumaat, Sazali bin Amir, Muhammad Ashik, Muhammad bin Ashik dan sahabat saya ibunya Hajah Fatimah B binti Muhammad Isahak yang sekarang masih dalam kritikal dan juga sahabat saya yang dah stage 4 dia punya kanser Hajah Jamila binti Samad sekarang juga masih di hospital tadi malam call saya doakan saya wahai sahabat saya dalam keadaan apa kritikal juga eh Mudah-mudahan nama-nama yang kita bacakan tadi dan juga yang menyambut hari lahir Iman Airah binti Firdaus yang menyambut hari lahir mudah-mudahan jadi anak yang dirahmati Allah. Jadi anak yang jadi harapan pada ibu bapa yang taat pada Allah, taat pada Rasul dan taat pada kedua ibu bapa yang sedang sakit mudah-mudahan sakit ini bukan satu balak bukan satu beban tapi sakit merupakan rahmat daripada Allah. Dengan penyakit ni lah kita semakin dekat pada Allah eh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kirami syai'un lillahi yaumul Fatihah. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكنن من الخاسرين ربنا لا تضيع قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أخير كلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Sekali lagi saya mohon, tadi siapa to gather trash token tu yang tak berfungsi kat luar, tolong jumpa dengan pegawai eh. Pastikan pergi sisi, ha, balik ni satu-satu. Satu-satu keluar, minggu depan jalan, turun kat bagi atas tu satu-satu turun. Jangan ramai-ramai. Takut-takut kamera-kamera yang tak nampak tu berjalan eh. Baik, jumpa lagi insya-Allah minggu hadapan.